Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salam sejahtera. Anda bersama dengan saya, Zainul Amin Ma'zin, bersiaran dalam rancangan Forum Rakyat yang dibawakan khas dari studio Kelantan TV, yang mana ada Forum Rakyat merupakan sebuah program berkonsepkan bual bicara yang bertemakan menuju negara berkebajikan, yang membincangkan topik-topik dan isu-isu khususnya yang berkaitan dengan rakyat Kelantan khususnya dan Malaysia secara amnya. Siaran ini boleh diikuti melalui laman web Kelantan TV di alamat www.kelantantv.my. Bersama dengan kita pada hari ini ialah yang berhormat Siti Zailah binti Mohd Yusof, merupakan ahli parlimen Rantau Panjang dan juga merangkap Ketua Dewan Muslimat PAS Pusat dan juga Ketua Dewan Muslimat PAS Negeri Kelantan. Apa khabarnya, Muhammad? Alhamdulillah, saya. Selamat datang ke studio Kelantan TV. Ya, baiklah. Sebagai pengenalan kepada semua penonton, bolehkah yang berhormat Kak Dah menerangkan secara ringkas portfolio khusus yang telah diamanahkan kepada yang berhormat sebagai Ketua Dewan Muslimat PAS Pusat dan juga Ketua Dewan Muslimat PAS Negeri Kelantan. Terima kasih. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin walhamdulillahirabbil alamin. Terlebih dahulu saya mengucapkan terima kasih kerana Kak Dah diberi peluang untuk bersama-sama dalam temu ramah kita pada hari ini. Apabila disebut tentang persoalan portfolio yang telah diberi mandat dan amanah yang diberi kepada Kak Lah, di peringkat kepimpinan Muslimat Negeri Kelantan, dia amanahkan sebagai Ketua Dewan Muslimat Negeri Kelantan yang mana mempunyai tanggungjawab khusus terutama untuk memastikan Dewan Muslimat berperanan untuk mencapai matlamat dan tujuan hasrat parti kita untuk menegakkan daulah Islamiah dan untuk kita memastikan parti kita dapat menegakkan kepimpinan yang berteraskan Islam. Dan Dewan Muslimat ini adalah salah satu daripada cawangan ataupun sayap parti yang sangat penting untuk memastikan kekuatan parti PAS terutama di negeri Kelantan. Untuk peringkat pusat, Kak Dah diamanahkan untuk penggal yang pertama sebagai Ketua Dewan Muslimat PAS Pusat yang mempunyai tanggungjawab dan mandat yang cukup besar, bukan sahaja untuk memastikan Dewan Muslimat dapat berada di arus perdana dalam menentukan supaya mengajak masyarakat bersama dalam menghayati cara hidup Islam. Tanggungjawab ini di masa yang sama juga untuk kita memastikan supaya tenaga Muslimat dapat digemblengkan bersama untuk kita menegakkan sebuah kepimpinan Islam, sebuah kerajaan yang berteraskan kepada kepimpinan Islam sesuai dengan dasar parti PAS itu sendiri. Dan ini adalah bagi saya ada satu mandat yang besar yang mungkin tidak mungkin kita dapat laksanakan tanpa gabung jalin dan kerjasama daripada semua ahli-ahli Dewan Muslimat dan kepimpinan di semua peringkat. Di peringkat sebagai ahli parlimen, Kak Dah diamanahkan sebagai ahli parlimen bermula daripada Mac 2008 sehingga sekarang. Dan diamanahkan dalam parti memberi amanah untuk memegang portfolio Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, iaitu dari sudut untuk kita memantau apa yang berlaku di bawah Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat sebagai check and balance. Ya. Dan di dalam Pakatan Rakyat sebenarnya kita di antara parti Keadilan Rakyat dan parti DAP, masing-masing ketua dewan memegang portfolio untuk Kementerian Wanita. Jadi kami tiga orang selalu berbincang bersama mencari maklumat-maklumat supaya kita dapat memberi cadangan yang membina kepada kerajaan untuk memastikan supaya wanita terutama dari sudut pembangunan wanita dalam negara kita berada di tahap yang sepatutnya dan juga isu-isu yang berkaitan dengan kemasyarakatan. Baiklah yang berhormat, pilihan raya umum ke-13 ya, semakin hampir di depan kita. Ada mengatakan sebenarnya dua lagi, ada mengatakan ke hujung tahun. Jadi dari segi persiapan Dewan Muslimat sendiri khususnya persiapan jentera muslimat bagi menghadapi pilihan raya umum ke-13. Ya, terima kasih. Dalam menghadapi PRU yang ke-13 ini sebenarnya bukan sahaja Dewan Muslimat, semua rakyat tertunggu-tunggu bila nak berlakunya perbubaran parlimen. Dan kita tengok kerajaan hari ini seolah-olah takut untuk mengemukakan tarikh yang sebenar, tarikh awal untuk diberitahu kepada rakyat. Sebab kita melihat hari ini satu perubahan besar berlaku. Kebangkitan rakyat di semua golongan, di semua peringkat, terutama di kalangan generasi muda. Dan kami Dewan Muslimat sebenarnya bersiap sedia sejak awal lagi untuk menghadapi PRU yang ke-13. Kalau di peringkat Dewan Muslimat, di semua peringkat, sama ada di peringkat cawangan, UPU, DUN, kawasan dan negeri, sudah bersiap sedia sama ada dari sudut kursus-kursus, dari sudut program-program, bilik gerakan dan semua taklimat-taklimat, isu-isu dan apa sahaja perkara yang berkaitan dengan kepentingan pilihan raya. Dan malah kami sudah buat pemantauan berulang kali. Kalau di peringkat pusat, kita telah buat pemantauan ke negeri-negeri. Di peringkat negeri telah turun buat pemantauan di peringkat kawasan-kawasan. Dan boleh katakan Alhamdulillah setakat ini jentera muslimat di semua peringkat sudah bersedia, setelah bersedia untuk menghadapi pilihan raya umum. Cuma kami semua menunggu tarikh bila Perdana Menteri akan mengumumkan pembubaran Dewan. Bersedia dan menunggu masa. Ya, insyaAllah. Baiklah Yang Berhormat, PRU ke-13, pandangan Yang Berhormat sendirilah, mampu atau tidak Pakatan Rakyat untuk memerintah Malaysia? Ya. Itu adalah satu soalan yang baik dan banyak ditanya oleh rakyat biasa. Apakah Pakatan Rakyat boleh memerintah Malaysia? Ya. Kalau sebelum ini UMNO mendakwa hanya UMNO saja yang boleh memerintah, ini adalah satu kepercayaan yang tidak boleh dipegang lagi. Sebab kejayaan Pakatan Rakyat memerintah negeri-negeri di Malaysia, di antara terbukti di Kelantan. Kita telah berjaya memerintah lebih daripada 22 tahun. Dan kejayaan Pakatan Rakyat memerintah di Selangor, satu rekod pencapaian cukup cemerlang, mengatasi rekod UMNO yang memerintah puluhan tahun sebelum ini di Selangor. Pencapaian kita di Pulau Pinang, pencapaian kita di Kedah. Ini membuktikan bahawa Pakatan Rakyat sebenarnya mampu memerintah. Apalagi kalau kita tengok dalam senario yang ada sekarang, dengan keadaan pelbagai masalah yang ditimbulkan dalam negara, termasuk masalah kronisme, termasuk masalah ketirisan, rasuah, penyalahgunaan kuasa, skandal yang melibatkan pemimpin Barisan Nasional. Isu-isu yang ada di depan kita, termasuk masalah ekonomi, masalah hutang negara, masalah keruntuhan moral di kalangan rakyat, menambahkan lagi semangat rakyat untuk buat perubahan dalam PRU yang ke-13. Begitu juga kebangkitan generasi muda yang berkaitan, kata tengok terkini, mahasiswa bangkit apabila membantah isu tentang bebanan hutang PTPTN yang dikenakan terhadap pelajar-pelajar kita. Jadi apabila kita melihat semua peringkat dan kajian telah dibuat, jadi bertepatanlah sebagaimana jangkaan yang pernah disebut oleh Dain Zainuddin sebelum ini, mengatakan mungkin dalam PRU yang ke-13 ini BN hanya boleh mengekalkan 3 negeri sahaja. Ini tak mustahil berlaku. Jadi kalau 3 negeri sahaja BN boleh mengekalkan kemenangan, bermakna Pakatan Rakyat memerintah Malaysia. Ada peluang. Ada peluang. Jadi soalan yang disebutkan oleh saudara tadi adalah satu perkara yang tak mustahil. Dan insya-Allah kalau perkara ini berlaku, saya yakin insya-Allah Pakatan Rakyat mampu buat perubahan yang jauh lebih baik daripada apa yang dibuat oleh BN hari ini, insya-Allah. Selanjutnya berkenaan dengan manifesto. Manifesto mungkin daripada wanita dan juga Muslimat PAS, ada manifesto yang ingin dikemukakan apabila tibanya PRU ke-13 nanti. Ya. Manifesto memang kita telah sedia dan di peringkat penggubalan sekarang. Di peringkat Pakatan Rakyat kita tak istihar lagi manifesto. Tetapi perkara ini dah ada dalam persiapan. Begitu juga wanita Pakatan Rakyat, kami dah berbincang bersama dengan pimpinan-pimpinan Pakatan Rakyat, ada agenda kita. Dan di antara agenda yang penting ialah kita ingin melihat satu perubahan besar dalam negara, terutama berkaitan dengan sokongan terhadap kaum wanita. Kita lihat hari ini bagaimana sebahagian besar kaki tangan awam, terutama yang melibatkan kaki tangan wanita di seluruh negara, mempunyai peranan yang besar dalam membangunkan negara. Sumbangan mereka sangat besar. Kalau kita tengok di IPTA atau PTPTN, penguasaan wanita sekarang dah hampir 80% menguasai pusat-pusat pengajian tinggi. Dan kita, kalau kita buat kajian unjuran di masa hadapan, kemungkinan pasaran pekerjaan akan didominan oleh kaum wanita. Dan sudah tentulah di sini perlu kepada sistem sokongan yang kuat. Sebab wanita dengan kehalusan, kelembutannya, dengan dengan kerajinannya, dengan ketekunannya. Di masa yang sama wanita ada bebanan tugas dengan keluarga. Di sini kerajaan harus menyediakan sistem sokongan untuk memastikan kaum wanita berpeluang untuk berada di pasaran pekerjaan dengan lebih selesa. Maksud saya ialah seperti sistem sokongan berkaitan dengan tempat asuhan anak-anak, sistem sokongan untuk keperluan allowance untuk mereka terpaksa membayar gaji lebih ke, membantu untuk pembantu rumah. Jadi isu-isu yang seperti ini seharusnya diambil berat oleh kerajaan. Begitu juga kita tengok di antara isu penting yang berkaitan dengan wanita ialah isu keselamatan. Kita tengok hari ini masalah gangguan seksual, terutama di tempat kerja, gangguan seksual di tempat awam masih lagi menjadi satu masalah besar dalam negara kita. Termasuk juga masalah ragut, masalah yang berkaitan dengan keselamatan wanita. Jadi seharusnya untuk kita memastikan wanita mempunyai peluang yang luas untuk bekerja di arus perdana dalam pasaran pekerjaan, maka sendaklah satu penguatkuasaan ataupun undang-undang ataupun akta yang khusus perlu digubal untuk memastikan kaum wanita terjamin keselamatannya, keluarga mereka terjamin keselamatannya, perkembangan anak-anak mereka tidak terbantut dan mereka boleh memberi sumbangan yang begitu besar kepada pembangunan negara. Jadi banyak lagi perkara-perkara yang kita sedang rancang sama ada di sudut ekonomi, di sudut keselamatan, dari sudut dasar, polisi, undang-undang, apa saja isu-isu yang berkaitan dengan kepentingan wanita dan masa depan wanita. Sedang kami teliti untuk memastikan masa depan negara, masa depan wanita lebih diperdayakan, lebih diperkasakan untuk melihat masa depan Malaysia yang lebih gemilang, insya-Allah. Baiklah Yang Berhormat, kita melihat di sini bahawa wanita memainkan peranannya cukup penting dalam menentukan kemenangan sesebuah parti di dalam negara kita. Jadi apakah langkah-langkah yang diambil oleh Dewan Muslimat sendiri untuk menanam kesedaran bahawa hak mereka di dalam sistem demokrasi untuk pilihan raya? Bagaimana? Ya, terima kasih. Kalau kita tengok dari sudut jumlah pengundi di hampir semua lokasi di setiap negeri dalam negara kita, ada setengah lokasi jumlah pengundi wanita lebih ramai daripada pengundi lelaki. Ada setengah tempat pengundi wanita hampir sama dengan pengundi lelaki. Jadi bermakna peranan dan suara wanita, undi wanita menentukan kemenangan atau kalah atau menang sesuatu calon pilihan raya. Dan di sini adalah menunjukkan kepada kita betapa suara wanita, undi wanita tak boleh dikecilkan. Dan di sinilah kesedaran yang kami dapat manfaatkan daripada kesedaran terhadap kepentingan undi wanita ini sangat penting. Jadi kami Dewan Muslimat melihat ini adalah suatu perkara yang mesti diambil berat. Maka kita merancang pelbagai strategi. Di antaranya kita lihat golongan wanita, dia ada pelbagai kategori. Golongan wanita muda yang baru boleh menjadi pengundi. Yang ini kita ada fokus khas melalui program-program kita, melalui amirah kita, melalui nisa kita, melalui program wanita remaja kita. Yang mana program ini khas untuk mendekati pengundi-pengundi muda. Dan kita juga ada golongan pertengahan, antara umur 30-an hingga 40-an, yang mana ibu-ibu muda, dan mereka ni kebanyakan mereka daripada kaki tangan kerajaan yang bekerja dan banyakkan mereka daripada suri-suri rumah. Ini juga kita memberi perhatian khusus dengan membuat program-program yang sesuai dengan wanita muda yang atau yang apa yang mempunyai apa yang keluarga, yang baru berkeluarga, yang baru berkejaya, berbagai pendekatan yang kita buat. Dan termasuk juga golongan wanita berusia warga emas, 50-an, 60-an ke atas. Jadi kita mempunyai berbagai pendekatan. Dan alhamdulillah hari ini kemunculan ramai golongan artis-artis wanita pula yang bersama mari menyokong Parti Islam. Alhamdulillah. Ini merupakan satu perubahan baru yang kita melihat bagaimana masyarakat mula melihat, mula meletakkan keyakinan kepada PAS, meletakkan keyakinan kepada Pakatan Rakyat. Alhamdulillah. Dan kita muslimat mengambil kesempatan di atas ruang yang ada ini untuk kita memanfaatkan sokongan generasi muda, sokongan artis, sokongan golongan wanita ini dengan mengadakan pelbagai program, sama ada pidato, sama ada ceramah, sama ada seminar, sama ada program yang berbentuk santai, program yang berbentuk hiburan, bentuk berdiskus yang melibatkan kekeluargaan, ataupun apa-apa program yang boleh mendekatkan kita dengan wanita-wanita, termasuklah pertunjukan fashion dan sebagainya. Dan alhamdulillah hasil yang kita dapati sokongan terhadap pengundi wanita, alhamdulillah kita lihat di seluruh pelosok negara kita semakin meningkat. Begitu juga di warga-warga petani, wanita-wanita di kalangan penoreh-penoreh getah, termasuk juga di kalangan penoreh FELDA wanita, kita menggunakan pelbagai pendekatan. Jadi kita yakin insya-Allah dengan pelbagai pendekatan yang ada, sama ada melalui risalah, melalui sebaran, CD, video, melalui YouTube, melalui ceramah, penerangan, dialog, insya-Allah akan membuka lagi pemikiran wanita-wanita khususnya untuk mereka menolak pemimpin yang rasuah, menolak pemimpin yang terlibat dengan pelbagai skandal yang sedang menghantui dalam negara kita. Kita yakin insya-Allah wanita akan lebih menyokong Pakatan Rakyat dalam pilihan raya umum yang ke-13 nanti insya-Allah. Berbalik kepada kesedaran di kalangan wanita. Bersih 3. Yeah. Bersih 3 28 April, yeah, penglibatan wanita, yeah, ataupun Muslimat PAS, mungkin ada strategi yang dijalankan oleh Dewan Muslimat sendiri. Ya, terima kasih. Kalau kita tengok dalam pengalaman kita mengadakan Bersih 1, 2 sebelum ini, dan sebelum ini Muslimat Pusat bersama dengan NGO telah mengadakan Wanita untuk Perubahan, Suara Wanita untuk Perubahan. Yang mana kita melihat wanita yang keluar begitu ramai. Semangat di kalangan muslimat kita, Masya Allah. Begitu semangat dan setengah tempat muslimat mengatasi muslimin sebenarnya. Dari sudut kesungguhan mereka untuk bersama, untuk bawa perubahan. Sebab saya melihat wanita hari ini adalah wanita yang bermaklumat, wanita yang celik maklumat. Mereka tidak sanggup melihat negara mereka digadai oleh orang yang memerintah negara ini yang mengambil kesempatan daripada kekayaan negara. Masa depan anak cucu mereka tergadai. Mereka terbeban hidup mereka dengan kenaikan harga barang, kos hidup yang semakin tinggi. Dan mereka melihat juga bagaimana isu yang berkaitan dengan keselamatan, bagaimana tidak terjamin dengan berbagai masalah samsing yang semakin meluasa dalam negara. Dan kesedaran ini sudah ada dalam jiwa ibu-ibu dan wanita muda ini. Dan pengalaman kita yang lalu kita melihat kebangkitan wanita bukan sahaja di kalangan golongan wanita yang berumur, tapi golongan wanita muda semakin menyerlah. Bukti dalam Bersih 1, Bersih 2 yang kita adakan sebelum ini, ramai muslimat terlibat. Dan yang terbaru ialah himpunan muslimat, iaitu himpunan wanita untuk perubahan yang melibatkan NGO-NGO wanita seluruh negara. Ribuan memenuhi Padang Astaka di Kuala Lumpur baru ini, membuktikan bagaimana bahawa insya-Allah pada himpunan Bersih 3, dan insya-Allah kita akan pastikan setiap negeri, setiap kawasan, dan Muslimat Pusat akan bermusyarat pada 25 bulan ini untuk membuat arahan sekali lagi untuk memastikan seramai mungkin muslimat kita, wanita kita keluar beramai-ramai untuk membuktikan, untuk menuntut satu pilihan raya yang bersih, satu pilihan raya yang adil demi masa depan anak cucu kita insya-Allah. Pandangan Yang Berhormat lah. Selepas Yang Berhormat Senator Syahrizat Abdul Jalil tamat daripada khidmatnya sebagai Menteri Wanita. Tapi sekarang ini dipegang oleh Perdana Menteri sendiri. Adakah UMNO sendiri ketandusan menteri, ketandusan wanita di kalangan UMNO sendiri ataupun pakatan mereka Barisan Nasional? Ya. Terima kasih. Di antara satu perkara yang ajaib dalam dunia ini, mungkin satu-satunya negara yang mempunyai menteri wanita adalah seorang lelaki adalah Malaysia. Ini adalah satu perkara yang jarang, tak berlaku di negara lain. Sebab, kalau saya sebagai wanita UMNO, saya malu. Apabila Perdana Menteri tidak melantik menteri di kalangan ahli parlimen wanita, seolah-olah Perdana Menteri menafikan seluruh Dewan Wanita UMNO itu, menafikan sayap wanita UMNO, soalnya tak ada seorang pun di kalangan MP wanita UMNO yang berkelayakan untuk menggantikan tempat Menteri Wanita. Hingga terpaksa Perdana Menteri mengambil alih sendiri Kementerian Wanita. Ini adalah satu sindiran yang sangat tajam kepada sayap wanita UMNO. Kalau saya menjadi wanita UMNO, saya sangat malu dengan apa yang dibuat oleh Perdana Menteri. Ini seolah-olah membuktikan bahawa dalam UMNO sebenarnya mereka mungkin sudah ketandusan, dah tak ada pemimpin pelapis yang berwibawa. Sudah ada, tidak ada pemimpin wanita yang berwibawa yang boleh menggantikan tempat Syarizat. Jadi ini menunjukkan bagaimana Perdana Menteri dalam keadaan dia sendiri terbeban dengan tugas Menteri Kewangan. Bukan saja dia Menteri Perdana Menteri, dia Menteri Kewangan. Yang kita tahu, negara kita hari ini, masalah ekonomi tak selesai. Hutan yang bertimbun, masalah rasuah, masalah ketirisan, masalah penyalahgunaan kuasa, isu-isu yang berkaitan dengan ekonomi yang terlalu banyak. Dan kita tengok masalah pertumbuhan ekonomi yang masih perlahan. Sepatutnya kerajaan fokus, Menteri Kewangan fokus macam mana untuk menyelesaikan kemelut ekonomi yang sedang menekan negara. Dalam keadaan krisis ekonomi yang semakin teruk, tiba-tiba dia tambah lagi beban dengan kementerian baru, Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat. Yang kita semua, kementerian ini bukan kementerian yang mudah. Sebab kita lihat, masalah sosial semakin teruk dalam negara. Kelahiran anak luar nikah yang terkini, yang saya baru tanya soalan di Parlimen. Kelahiran anak luar nikah untuk tahun 2011 sahaja yang berdaftar dengan kementerian, dengan Jabatan Pendaftaran Negara, melebihi 52,000 orang. Itu baru satu tahun. Yang berdaftar dengan JPN. Ini jawapan resmi dalam Parlimen. Jadi bayangkan dengan masalah sosial yang begitu teruk, masalah keruntuhan institusi keluarga. Ini dinyatakan sendiri oleh menteri di Jabatan Perdana Menteri. Setiap 15 minit, satu penceraian berlaku dalam negara. Ini cukup memalukan. Maknanya negara kita dalam keadaan yang tidak teramat, yang terancam. Dan kalau kita tengok dari sudut institusi masyarakat kita ini, cukup masih dalam keadaan yang tak stabil. Masalah keselamatan, masalah jenayah, masalah buang bayi, masalah rompakan, bakar, bunuh. Hari-hari didedahkan melalui media. Ini adalah satu masalah besar. Jadi bagi saya lah, kalau betul-betul Perdana Menteri ingin membuat perubahan sebagaimana rancangan ETP, GDP yang dia buat, seharusnya Kementerian Wanita ni sepatutnya dia kena lantik orang yang selayaknya. Bukan kata kita nak menafikan ni, tapi yang sepatutnya dia kena mencari seorang menteri wanita yang betul-betul layak untuk betul-betul memegang portfolio ini, untuk memberi keyakinan kepada rakyat, menyelesaikan isu kemelut yang sedang melanda masalah keluarga dan masyarakat dalam negara. Adanya Kementerian Wanita dikembalikan kepada wanita. Iya, itu dan sebab wanita lebih memahami wanita. Baiklah, Yang Berhormat. Seterusnya kita nak lihat, mungkin ada di setengah-setengah masyarakat masih lagi meletakkan bahawa wanita UMNO dan Muslimat PAS ni masih lagi sama, dalam keadaan yang sama. Mungkin apakah perbezaan sebenarnya antara wanita UMNO dengan Muslimat PAS? Sebenarnya terlalu banyak perbezaan. Kita Muslimat PAS, perjuangan kita, dasar kita akidah. Dasar kita berteraskan Islam sebagaimana termaktub dalam perlembagaan PAS itu sendiri, dan kita berjuang untuk mencari keridaan Allah. Beza. Dan mungkin wanita UMNO, perjuangan mereka mungkin kerana semangat Melayu ataupun semangat bangsa, sebagaimana dasar parti Barisan Nasional itu sendiri, yang mana mereka bukan matlamat untuk mencapai sebagaimana yang kita buat. Dan kita, apa yang kita buat dalam PAS ini, kita meletakkan apa-apa yang kita buat mestilah patuh kepada syariat Allah. Tetapi kita tengok apa yang dibuat oleh wanita UMNO, dia tak semestinya dia taat asalkan dia boleh mencapai hasrat dia. Sebab itu kita tengok sampai hari ini, sebagai contohlah, isteri Presiden UMNO sendiri tak pakai tudung. Dan wanita UMNO sendiri pun ramai lagi yang tak menutup aurat. Kali menutup aurat pun masih lagi dalam keadaan yang tak sempurna. Jadi kita nampak di sini terlalu jauh beza. Dan kita lihat di dalam perjuangan Muslimat PAS sendiri, kita meletakkan kepimpinan ulama sebagai tempat utama, tempat yang tertinggi, yang mana kita bersama membantu kepimpinan muslimin bersama dengan pimpinan pemuda, dan kepimpinan ulama menjadi teraju utama dalam kepimpinan kita. Tetapi dalam UMNO mana ada ulama? Kalau ada ulama pun ulama yang bukan meletakkan hala tuju untuk menyelamatkan Islam. Sebagai contoh, banyak perkara-perkara, dasar-dasar dalam negara kita yang bercanggah dengan Islam, tetapi ulama dalam UMNO membisu, termasuk dalam isu berkaitan dengan hudud, isu yang berkaitan dengan permasalahan pelaksanaan hukum syariah Islam. Dan banyak isu-isu perkara yang saya nampak peranan yang dimainkan oleh ulama UMNO seolah-olah dia tak berani nak tegur. Kalau tertengok banyak isu yang berkaitan seperti isu yang berkaitan dengan masalah berluasanya tempat-tempat maksiat dalam negara, termasuk tempat perjudian, tempat kelab malam, tempat-tempat yang menambahkan lagi isu terutama yang berkaitan dengan umat Islam. Saya pernah tanya dalam parlimen berkaitan dengan isu judi. Judi dalam negara kita, saya dimaklumkan 1,822 buah lesen yang berdaftar, yang diluluskan di bawah Kementerian Kewangan. Dan dimaklumkan kepada saya di parlimen, 27 bilion rakyat Malaysia menghabiskan wang di meja judi. Jadi soalannya, di mana ulama UMNO? Kenapa tidak membendung sedang ini di bawah bidang kuasa kerajaan persekutuan? Sebab judi ini di bawah lesen Kementerian Kewangan. Jadi soalannya di sini, itu yang saya tanya, itu yang saya soalkan. Sebab itulah saya ingat pernah saya tanya yang berhormat Datuk Dr Masitah Ibrahim isu yang berkaitan dengan masalah aurat. Sebagai contoh, saya pernah tanya di parlimen, apa pandangan yang berhormat berkaitan dengan aurat wanita. Yang berhormat sebagai seorang ulama, sebagai seorang menteri, berada di jabatan Perdana Menteri. Sebab saya tengok ramai lagi di kalangan pemimpin UMNO, isteri-isteri menteri kabinet, pemimpin-pemimpin UMNO yang dalam pakaian yang mendedahkan aurat, yang tak mengikut patuh syariah Islam. Saya menerima jawapan daripada parlimen. Bagaimana beliau menjawab? Dia kata hak menutup aurat itu hak individu. Ini jawapan yang diberi kepada saya. Hak menutup aurat itu hak individu. Jadi kalaulah ini jawapan seorang ulama yang dalam UMNO, hak menutup aurat hak individu, maknanya tak, maknanya kalau dia nak tutup boleh, tak nak tutup tak apa. Sedangkan ini adalah syariat. Perintah Allah dalam surah An-Nur ayat 31, surah Al-Ahzab ayat 59 jelas. Jadi kalaulah seorang ulama sanggup berkata demikian, macam mana kalau satu golongan masyarakat yang tak faham? Kalau macam ni, saya bagi contoh, tak payahlah ada polis, sebab nak mencuri itu hak individu. Tak ada payah kita ada pegawai pencegah maksiat, sebab nak berzina itu hak individu. Hancur negara kita kalau ada muncul golongan seperti ini. Jadi sebab itulah saya kata sebenarnya terlalu banyak jauh beza wanita UMNO dengan wanita PAS. Sebab kita Muslimat PAS berjuang atas landasan akidah, kita berjuang untuk menegakkan kebenaran, untuk kita mencapai redha Allah, dan kita berpandukan kepada kepimpinan ulama, kita berteraskan Al-Quran dan hadis. InsyaAllah apa yang kita buat semua mikirlah hukum dan syarak, insyaAllah. Baiklah, tadi Yang Berhormat ada sebut berkenaan dengan artis wanita yang berada di dalam PAS, melihatkan satu perubahan yang berlaku di dalam institusi seni negara. Jadi sekiranya PAS dan Pakatan Rakyat memerintah negara. Apakah nasib ataupun nasib yang akan menimpa kepada artis wanita ini? Ataupun adakah alternatif lain yang Muslimat akan sediakan kepada artis wanita? Terima kasih. Sebenarnya artis juga adalah insan seperti kita yang memerlukan bimbingan. Kita sebagai kerajaan dan sebagai pendakwah, kita seharusnya mengajak mereka bagaimana untuk berada di atas jalan yang benar. Sebenarnya dalam Islam tidak dilarang berhibur. Tidak dilarang untuk kita mengembangkan seni dengan bakat yang Allah bagi pada kita. Tetapi dia ada saluran yang tertentu. Alhamdulillah, ada saluran, ada batasan yang sesuai dengan kehendak syarak. Dan hari ini apabila kita melihat ramai kebanjiran artis-artis wanita, termasuklah yang terkini Aisyah, Katrina, ramai lagi artis-artis lain yang datang untuk bersama dengan PAS, bersama dengan Muslimat PAS. Saya rasa sangat berbangga dan sangat terharu. Dan saya menyeru ambil kesempatan ini, ramai lagi artis-artis wanita muda, marilah bersama-sama dengan kita. InsyaAllah Islam tidak menolak untuk kita berseni, untuk kita berhibur, tetapi dalam batasan. Contoh, kalau di Kelantan, kita pernah membuat konsep sebelum ni, konsep hiburan khas untuk wanita dalam dewan yang tertutup. Nak menyanyi boleh, tapi di kalangan sama-sama wanita, dengan yang tertutup, yang tidak menimbulkan fitnah. Dan kita ada acara-acara dan kita ada program-program banyak. Kalau kita sebelum ni kita pernah menjemput artis Nora, banyak, bukan semata-mata memberi ceramah, memberi mempersembahkan nyanyiannya, tetapi boleh memberi motivasi kepada adik-adik baru. Jadi bagi kami insya-Allah, jangan risaulah kalau Pakatan Rakyat memerintah, kalau kita memerintah negara, artis akan mendapat tempat yang sewajarnya, tak perlu risau. Dan insya-Allah malah kita akan memberi bimbingan yang lebih baik, sebab kita nak artis ni bukan sahaja dipuja dan diraikan di dunia, mereka juga selamat daripada azab Allah di akhirat. Yang itu yang kita nak. Kita nak mereka juga bersama dengan kita menggunakan bakat yang ada untuk mengajak manusia di sekeliling supaya kembali kepada jalan yang benar. Maknanya menjadi artis yang bermaruah. Ya, artis yang bermaruah dan dihormati di semua peringkat. Baiklah yang berhormat, kita pergi kepada isu berkaitan dengan kesihatan dan juga keselamatan masyarakat. Kalau kita lihat di Kuantan sibuk heboh berkenaan dengan Lynas. Apakah pandangan yang berhormat berkenaan dengan isu Lynas ini dari segi keselamatan kepada masyarakat? Terima kasih. Isu Lynas adalah isu yang diperbahaskan hebat di Parlimen sebenarnya. Sebab itu ini yang melibatkan keselamatan, bukan sahaja dari sudut keselamatan semasa, ialah keselamatan dari sudut keturunan dan generasi akan datang. Apabila satu bahan yang mempunyai radioaktif, mempunyai bahan yang sangat bahaya, dan dia bukan sahaja melibatkan kepupusan dari sudut alam sekitar, tetapi kesannya kepada keturunan akan datang. Dan seharusnya kerajaan menolak ataupun kerajaan memansuhkan menutup kilang yang boleh memusnahkan generasi akan datang ni. Tetapi apa yang berlaku ialah masalah rasuah, masalah skandal sebagaimana apa yang berlaku di Kuantan. Apabila kita di Parlimen dibahaskan dalam keadaan kilang dah hampir 95% siap. Kilang dah nak 95% siap baru nak dibahaskan. Sedangkan perkara ini telah ada perjanjian, telah ada bayaran dibuat. Dan mereka cubalah mencari macam-macam alasan bahawa ini selamat, ini selamat. Sedangkan pencipta-pencipta alam sekitar, pemimpin-pemimpin di luar negara, negara-negara barat pun masih, memang mereka sendiri termasuk di Australia, memang mengatakan bahawa tidak selamat, sangat bahaya. Jadi persoalannya di sini bagi saya ialah terutama kepada pengundi-pengundi wanita khususnya. Kita kena melihat projek-projek yang dibuat oleh kerajaan Barisan Nasional, seumpama projek Lynas ini adalah membunuh keturunan dan masa depan kita sebenarnya. Sebab hasil kesan radioaktif yang dihasilkan daripada, yang dikeluarkan yang daripada projek yang dibuat ini, memang kita tak nampak di segi zahir, tetapi dia mempunyai kesan yang sangat halus dan jangka panjang. Dan sekiranya ini tidak disekat, tidak dibenteras, apakah kita sanggup melihat keturunan cucu cicit kita yang cacat pendengaran, yang cacat pemikiran, yang cacat fizikalnya, semata-mata kerana kepentingan ekonomi, kerana kepentingan keuangan, satu golongan ataupun kepentingan keuangan, sedangkan kita membunuh kepentingan generasi berabad lamanya. Ini adalah satu pelaburan yang tidak bijak dan satu perkara yang mengancam masa depan negara. Dan bagi saya, saya menyeru apa saja isu yang berkaitan dengan kepentingan alam sekitar, kepentingan masa depan rakyat, kepentingan generasi, hendaklah harus kita beri perhatian, termasuklah isu FELDA. Sekarang ini bagaimana ramai rakyat dekat dalam kempen pilihan raya umum yang ke-13, rakyat digula-gulakan bahawa durian runtuh akan diberi kepada peneroka FELDA dengan habuan RM32,000 setiap keluarga. Sedangkan kita tahu syarikat FELDA ini apabila disenaraikan pada Global Venture Holding ini, apabila disenaraikan dengan Bursa Malaysia, kesannya cukup besar sebab kita melihat berlaku sudah kes-kes sebelum ini. Bagaimana penipuan berlaku di mana akhirnya tergadai. Tadah tergadai, tidak ada erti. Duit RM30,000 masa depan anak cucu kita tergadai. Tidak ada duit yang diberi RM500, RM100, RM200, sedangkan masa depan yang untuk anak cucu kita tergadai. Jadi sebab itulah saya menyeru apa saja isu yang berkaitan dengan kepentingan rakyat, kepentingan masa depan negara kita, kepentingan anak cucu kita, hendaklah kita teliti sungguh-sungguh supaya kita jangan didayah ataupun diperdayakan oleh pihak-pihak yang tertentu untuk memastikan mereka terus berkuasa dalam negara, sedangkan masa depan kita tergadai. Baiklah Yang Berhormat. Ya. Mungkin di luar sana ramai muslimat dan juga masyarakat di dalam negara kita ingin melihat sebuah negara yang berbeza selepas daripada PRU 13 nanti. Apakah nasihat dan juga pandangan Yang Berhormat bagi menyeru semua rakyat bagi memilih Pakatan Rakyat dan pastikan selepas PRU 13 nanti sebuah negara Malaysia baru terwujud di negara kita? Ya, terima kasih. Terima kasih. PRU 13 sudah semakin hampir dan rakyat menonton dan melihat bagaimana apa yang telah dibuat oleh pemerintah hari ini. Setelah lebih daripada 55 tahun kita merdeka, kita melihat pelbagai krisis berlaku, termasuk masalah ketirisan, rasuah. Negara kita dari sudut rasuah sudah berada di tangga yang ke-60. Ini adalah satu perkara yang memalukan. Dan kita lihat ketirisan yang berlaku dalam negara kita cukup-cukup mencemaskan kita. Dalam laporan Ketua Audit Negara menyebutkan setiap tahun lebih daripada 28 bilion ketirisan berlaku. Kalau kita tengok dari sudut bajet negara, sudah lebih daripada 12 tahun berturut-turut negara kita membentangkan bajet defisit, makna bajet berhutang, bajet tak cukup wang. Dalam keadaan ini negara kita juga dibebankan dengan hutang negara yang begitu banyak, lebih daripada 456 bilion. Ini tak campur lagi dengan bajet tambahan baru hampir 11 bilion, tak campur lagi defisit daripada bajet-bajet yang lepas. Jadi kalau kita tengok keadaan ekonomi pun kita sudah terlalu cemas. Harga barang semakin meningkat dan kemungkinan selepas daripada PRU yang ke-13 ini akan dikenakan juga cukai baru GST. Barang akan semakin mahal, harga minyak akan semakin meningkat. Dan kita lihat juga dari sudut masalah keselamatan negara kita. Hari-hari kita melihat anak bayi yang dibuang, anak luar nikah yang dilahirkan, masalah pembunuhan, masalah rompakan. Di mana lagi kita nak ada jaminan keselamatan? Contoh, kalau dari kawasan kita sendiri, di sempadan Thailand. Dalam tahun 2000 ni, dalam tahun 2012, baru berapa ni, baru bulan 4. Sudah 8 kes berlaku pembunuhan melibatkan senjata api. Apabila kita selidiki kerana mudah sangat laluan kawalan di sempadan tak longgar. Kita lihat di sini isu keselamatan. Sebab tanggungjawab mengawal keselamatan adalah tanggungjawab kerajaan persetuan. Isu yang kita tengok, isu yang berkaitan dengan pendidikan. Hari ini kesian kita melihat anak-anak kita, mahasiswa kita terpaksa merintih, merayu supaya PTPTN dihapuskan. Mereka pinjam dengan kerajaan RM43,000, bayar lebih pada RM60,000. Satu beban. Sedangkan kerajaan sanggup melupuskan hutang untuk Tan Sri Tajuddin Ramli ini mengatur 89 juta. Begitu saja. Wah, kita tahu isu skandal yang melibatkan NFC 250 juta. Kita tengok bagaimana yang baru didedahkan isu kaitan skandal balak di Sabah ratusan juta. Kita tengok bagaimana bermewahnya menteri yang terbaru. Kita tengok macam-macam skandal yang melibatkan menteri-menteri. Jadi apakah saya ingin menyoal kita semua untuk kita berfikir, apakah pemimpin yang macam ni kita nak nobatkan, meneruskan kepimpinan negara kita? Tangan kita yang mengundi ini akan menentukan masa depan anak cucu kita. Kita lihat dari sudut masalah agama. Kita tengok bagaimana masalah yang berkaitan dengan judi masih berluasa dalam negara kita. Berkaitan dengan masalah yang berkaitan dengan tempat-tempat maksiat masih berluasa dalam negara kita. Sedangkan kerajaan ada kuasa untuk menyekat mengikut bidang kuasa yang ada pada mereka. Tapi kenapa mereka tidak menggunakannya? Isu-isu yang berkaitan dengan berbagai masalah yang saya kira sudah sampai masanya rakyat Malaysia harus membuat perubahan. Kita jangan ragu, sebab terbukti kerajaan Pakatan Rakyat, apa yang berlaku di Kelantan, apa yang berlaku di Selangor, apa yang berlaku di Pulau Pinang. Kejayaan kerajaan Pulau Pinang contoh, sebelum ini kerajaan Pulau Pinang menanggung hutang lebih daripada 300 juta. Hutang yang ditinggalkan oleh kerajaan BN. Alhamdulillah, kerajaan Pulau Pinang telah bayar lebih daripada 300 juta. Kita lihat apa yang berlaku di Kedah. Dan saya yakin insyaAllah begitu juga apa yang berlaku di Kelantan. Seharusnya rekod yang telah, track record yang ada di negeri-negeri Pakatan Rakyat, kecemerlangan, kejayaan dari sudut menjana ekonomi, dari sudut ketelusan, dari sudut pentadbiran ini seharusnya diberi diambil kira dan diberi pengajaran, mengambil pelajaran oleh rakyat Malaysia. Begitu juga bagaimana kerajaan pusat kalau betul-betul dia nak bela Melayu, nak bela Islam, kenapa sekat royalti untuk rakyat Kelantan? Rakyat Kelantan majoriti Melayu Islam. Lebih daripada 98% dalam Melayu Islam. Raja pun Melayu Islam, Menteri Besar Melayu Islam, rakyat Melayu Islam. Tapi royalti kalau betul-betul nak bela Melayu, nak bela Islam, bagi hak kami royalti rakyat. Tapi sampai hari ini puluhan tahun rakyat Kelantan dinafikan hak royalti. Jadi sudah sampai masanya. Bagi saya, rakyat Malaysia adalah rakyat yang bijak, rakyat bermaklumat. Sudah sampai masanya kita buat perubahan, dan insya-Allah kita terjemahkan perubahan ini melalui pilihan raya. Walaupun kerajaan menggubal pelbagai akta untuk cuba menyekat kemenangan rakyat ataupun untuk mencuba menyekat kemarahan rakyat buat perubahan dalam pilihan raya. Sebagai contoh, pindaan akta kesalahan pilihan raya yang terbaru, di mana dalam pindaan akta kesalahan pilihan raya 2012, di sana menyebutkan dihapuskan pemerhati baru. Dan di mana pengundi tidak dibenarkan berdiri dalam 100 meter tempat sempadan pembuangan undi. Begitu juga tak dibenarkan cek identiti pengundi. Poster tak payah ada penerbit, dituliskan penerbit. Banyak lagi. Yang kita lihat, ini ada agenda. Apabila perkara dilaksanakan seolah-olah untuk memudahkan apabila pengundi-pengundi yang kita tidak kenali untuk masuk ke tempat mengundi. Ini juga satu yang sangat-sangat kita ragukan. Dan sebab itulah saya harap insya-Allah semua jenterapati berwaspada, terutama dengan kita dapati lebih daripada 42,000 senarai pengundi yang ada dalam daftar pemilih adalah pengundi ragu, yang apabila dicek dengan Jabatan Pendaftaran Negara, nama mereka tidak ada dalam senarai komputer dan pejabat pendaftaran negara, tetapi ada dalam buku daftar pemilih. Ini juga banyak menimbulkan banyak persoalan di kalangan kita. Jadi sebab itulah insya-Allah saya menyeru kepada seluruh rakyat Malaysia, khususnya kaum wanita, hendaklah sama-sama kita buat perubahan. Gunakan tangan yang Allah beri kepada kita. Sebab saya mengambil peringatan Allah Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Ingatlah apabila tiba hari akhirat nanti, mulut-mulut kita akan ditutup oleh Allah. Wa tukallimuna aydihim, yang berkata pada kita ialah tangan. Tangan kita yang memangkah parti, yang melakukan rasuah, parti yang meluluskan tempat-tempat maksiat, parti yang lakukan penyelewengan, maka tangan ini akan disoal oleh Allah Subhanahu Taala di akhirat. Jadi sama-samalah kita buat perubahan. Semoga Allah Subhanahu Taala merahmati kita, meletakkan kita di golongan yang diredai dunia dan akhirat. Wallahu a'lam. Terima kasih kepada yang berhormat Hajah Siti Zailah Mohd Yusof, Ahli Parlimen Rantau Panjang dan juga Ketua Dewan Muslimat PAS Pusat dan juga Ketua Dewan Muslimat PAS Negeri Kelantan, kerana sudi bersama-sama dengan kita pada hari ini dalam sesi bual bicara di Kelantan TV. Sekiranya anda mempunyai cadangan, bolehlah diajukan ke alamat email myktv2011@gmail.com ataupun melalui Facebook www.facebook.com/KelantanTV. Kami mengalu-alukan sebarang cadangan dan juga untuk memuat turun atau mengetahui lebih lanjut mengenai produk-produk di Kelantan TV, sila layari www.kelantantv.my. Sehingga bertemu lagi di lain masa, insya-Allah. Salam mesra, salam sayang daripada seluruh kru Kelantan TV. Saya Zainul Amin Ma'zin serta dengan penerbit dan juga kru mengucapkan terima kasih. Semoga bertemu lagi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.